أخي يا مقيما شمالا جنوب تجوب الأخوة قلبي تجوب وتهتف بي نحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ikhwan dan akhwat para jemaah sekalian tetap Allah yang dimuliakan. Assalamualaikum Islam Barakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pertama sekali kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana sehingga ketika dan saat ini kita telah pun sampai ke lapangan terbang antarabangsa Abu Dhabi di UAE ini, dan insyaAllah kita masih ada lagi satu penerbangan yang kita nantikan pada jam 1.40 petang nanti untuk berlepas ke Jeddah insyaAllah. Jadi sebelum kita أخي دربك اليوم درب طويل وداء البريات داء وبيل أخي دربك اليوم bersama-sama melihat beberapa perkara yang saya rasa penting, terutama sekali di mana dalam penerbangan ke Jeddah nanti, di mana yang telah saya maklumkan dalam taklimat malam tadi kita akan melalui miqat, kita akan melalui sempadan tempat yang mana kita akan berniat berihram ataupun berniat untuk melakukan ibadah umrah. Dan suka juga saya mengingatkan kita semua di sini, insya-Allah miqat kita yang datang daripada negara Emirat ini ataupun daripada Abu Dhabi ini khususnya, miqat kita ialah di Qarnul Manazil, ya, itu nama tempatnya, ya. Dan seperti mana yang saya maklumkan juga, miqat ini kita akan lalui ataupun melewatinya ketika mana kita dalam pesawat, dalam kapal terbang, ya. Jadi kita akan menunggu dan insya-Allah akan cuba memfokus kita punya telinga kita dan juga perhatian kita dalam kapal terbang nanti, ya. Paling tidak saya kira 1 jam, ya, sebelum kita mendarat, ya, ataupun bergantung kepada pengemudi. We apologize for the delay on boarding for flight EY101 to New York. Boarding will commence shortly. Okey, bergantung kepada pengumuman yang akan dibuat oleh pihak penerbangan dalam pesawat kita nanti. Dan cluenya saya pun dah cakap semalam, ya, apabila kita dengar saja makluman, ya, berkenaan dengan miqat, ya, perkataan Qarnul Manazil, jadi kita akan berniat untuk melaksanakan ibadah umrah, ya. Jadi lafaz. Thank you for waiting, ladies and gentlemen. Etihad Airways flight EY151 bound to Chicago is now ready to accept all remaining guests. I'll repeat, we are accepting all remaining guests to please board the aircraft now through gate number 60. Thank you. Ya, jadi untuk berniat, ya, lafaz yang kalau di software kita dah bagi lafaz yang ringkas, tepat dan padat seperti mana yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, labbaika umratan, ya, labbaika umratan, ya, itu kita akan sebut, okey, dalam niat kita di dalam pesawat ketika kita berada sebelum ataupun di miqat Qarnul Manazil nanti. Jadi sebelum itu, ya, suka juga saya nak menerangkan beberapa perkara. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to Etihad Airways flight number EY101 to New York. We will be boarding by seat row numbers today and ask all other guests to remain seated until your seat row numbers has been called. We wish a pleasant flight and thank you for choosing Etihad Airways. Okey. Jadi sebelum kita berangkat masuk ke pesawat nanti, ladies and gentlemen, guests traveling in Diamond First Class, Pearl Business Class, Etihad Gold Elite and Etihad Gold card holders may board at their leisure using the priority channel. We also invite guests traveling with infants and young children to please come forward for boarding at gate number 58. Thank you. Okey. So saya mengharapkan para jemaah sekalian dah pun mengambil rehat masing-masing sebelum ni tadi, ya.
Jadi kita ada lagi lebih kurang 3 jam ya, sebelum kita berlepas ke Jeddah. Jadi untuk itu antara beberapa perkara yang ingin saya sampaikan. Pertama sekali, insya-Allah selepas ini kita mohon kepada para jemaah, khususnya jemaah lelaki, untuk kita tukar pakaian ihram kita di musalla yang terdapat di tangga semasa kita turun dekat eskalator tadi tu. Ya, kita akan bergerak sama-sama selepas ni. Dan begitu juga jemaah wanita yang mungkin ada nak pakai pakaian lain dan sebagainya, boleh juga berbuat demikian. Dan apabila kita dah tukar kepada pakaian ihram ni, kita mengharapkan agar kita tukar sepenuhnya. Sebab ada orang dia walaupun dia dah pakai kain tapi dalam tu kadang ada seluar ya, ataupun baju masih dipakai ya. Dalam pengumuman على جميع المسافرين على رحلة رقم 472 المتوجهة إلى جاكرتا. أرجو أن المسافرين توجه إلى بوابة 34. أكرر. أرجو أن المسافرين على رحلة رقم 472 المتوجهة إلى جاكرتا. لبيك عمرة. توجه إلى بوابة رقم 34. شكرا. Okey. Selepas kita menukar pakaian ihram ya. Jadi apabila kita menukar kepada pakaian ihram, tidak bermakna kita sudah berniat ihram. Itu lain. Ya, saya selalu tegaskan, niat satu perkara yang lain, pakai pakaian ihram satu perkara yang lain. Maknanya selama kita tak berniat untuk mengerjakan umrah, kita tidak tertakluk kepada pantang larang ihram. Bila pantang larang ihram kita berkuat kuasa, nanti di miqat bila kita dah berniat, kita dah melafazkan labbaika umrah, di situlah akan bermulanya ya pantang larang ihram kita. Jadi bila kita pakai nanti 1 jam 2 jam yang kita ada kat sini sampai naik kapal terbang nanti, kita belum terikat dengan pantang larang ihram. Sebab saya bimbang juga, takut-takut ada yang dah tak nak pergi toilet, ada yang jadi macam-macam perkara ya. Kita fikirkan sebab kita dah pakai ihram ni, belum lagi ya. Saya nak tegaskan di sini, kita belum lagi dalam ihram selama kita tidak berniat ya. Okey. Jadi tukar saja dulu ya. Jadi saya kira masing-masing, terutama jemaah lelaki, dah membawa kain ihram masing-masing ya. Dan yang mana pakai kasut, kita minta tukarlah untuk pakai sandal atau pakai slipper ya. Dan pakaian-pakaian yang selain daripada 2 helai kain putih yang ada di badan kita tu, sebaiknya kita terus tanggalkan. Sebab takut nanti dekat dalam flight ni bila pengumuman dibuat, kita underwear masih ada, baju panas dalam masih ada, takut bimbang ya, kita We terlupa. now invite guests on EY 101 to New York, seated in rows 32 to 45. Once again, only rows 32 to 45 to come forward now for boarding through the Coral Economy Channel at gate number 58. Thank you. Okey. Kemudian perkara kedua ya, saya melihat kepada waktu masuknya waktu solat Zuhur di Abu Dhabi ni pada 12.30 tengah hari ya, 12.30 ya. Jadi penerbangan kita 1.40. Ini sekiranya kita tidak ada delay lah, sebab banyak sangat pengumuman delay hari ini ya. Dan kita mohon kepada Allah SWT, insya-Allah sama-sama kita doa mudah-mudahan flight kita berlepas seperti mana yang dijadualkan lah ya. Tapi apa pun oleh kerana waktu Zuhur masuk 12.30 dan kita berlepas 1.40, saya mintalah kita semua agar kalau kita berkumpul di surau, maknanya 12.30 dalam 10-15 minit sebelum masuk waktu tu, kita standby kat surau, masuk je waktu, mungkin nanti ada orang yang akan azan dan sebagainya, dan kita akan tunaikan solat Zuhur dan Asar secara jamak takdim di musalla ni, insya-Allah ya. Jadi memudahkan kita supaya kita tak perlu lagi solat dalam kapal terbang ya. Dan pagi tadi saya alhamdulillah ya, para jemaah semua bangkit ya untuk menyempurnakan solat subuh masing-masing, alhamdulillah ya. Jadi kita telah pun terlepas daripada satu tanggungjawab dengan melaksanakan ibadat solat. Tapi kita insya-Allah, kita mudah-mudahan tengah hari ini kita dapat menunaikannya di musalla. Kita akan tunaikan secara jamak takdim, qasar dan jamak takdim, insya-Allah 2 rakaat Zuhur, 2 rakaat Asar. Memanglah kalau tengok kepada kita sampai di Jeddah tu masih dalam waktu solat Asar ya, tapi kebimbangan saya disebabkan prosedur-prosedur yang kita akan lalui itu menyebabkan kita
ada masa yang sangat sempit untuk solat. Jadi kita cuba selesai di sini insya-Allah. Dan saya kira waktunya mencukupi sebab kita akan masuk ke dalam flight tu lebih kurang setengah jam sebelum flight berlepas insya-Allah, sebab kita pun dah dalam terminal dan kita pun dah check in. Jadi tak ada masalah lah untuk itu, ya. Kemudian lagi lanjutan daripada keberangkatan kita bila tiba di Jeddah nanti, ya, kita akan melalui proses imigrasi, ya, masuk jumpa dia punya immigration untuk cop pasport seperti mana yang saya terangkan malam tadi. رجاء التوجه الفوري إلى البوابة رقم 34 استعدادا للصعود للطائرة. Jadi prosedur tu kita akan sampailah nanti kita ke bas kita yang menanti untuk bawa ke hotel di Makkah. Jadi insya-Allah taklimat yang seterusnya kita akan sampaikan. Saya kira kebarangkaliannya di dalam bas dalam perjalanan kita ke Makkah nantilah, ya. Dan seterusnya perkara yang terkait juga sebab saya melihat ada ramai yang bawa anak-anak, kanak-kanak di sini. Ya, bagi yang kanak-kanak yang nak akan diumrahkan ataupun akan melaksanakan umrah, ya, saya kira dari segi amalannya sama saja seperti mana orang dewasa, ya. Cuma kalau dia belum mumayyiz itu, mak ayah nanti tolong niatkan kepada anak kecil ni nanti. Kalau dia dah boleh sebut dah mumayyiz kata orang, ya, mumayyiz ni tak semestinya balik, ya. Mumayyiz tak semestinya balik. Maknanya dia faham, dia tahu kita ajar, dia boleh sebut, sudah cukup. Tapi kalau tak boleh, kalau kita nak dia melaksanakan umrah, kita kena niat untuk dia lah, ya. Cumanya dari sudut sama ada dia perlu beriltizam dengan pantang larang ihram atau tidak, ya. Kalau saya boleh mengemukakan pandangan yang mudah untuk kita, ya, yang mumayyiz yang belum balik ni dia tidak perlu beriltizam, perlu untuk seperti mana orang dewasa, ya, untuk menjaga pantang larang. Cumanya kita sebagai ibu bapa minta tolong supaya seboleh-bolehnya, ya, larangan-larangan ihram tu terjaga untuk kita dan juga untuk orang yang kita bawa lah, anak ataupun bayi yang kita bawa, ya. Tapi kalau masuk tanpa niat ihram pun tak ada masalah lah, ya. Sebab anak-anak yang belum mumayyiz ni dia belum, orang kata apa, dalam syarak kata belum ada taklif, belum ada pertanggungjawapan, ya. Jadi tak ada masalah, ya. Tapi kalau nak dia melaksanakan umrah, maknanya sama macam kita juga, dia perlu berniat. Kalau dia belum masih mampu berniat sendiri, kita tolong niatkan untuk dia, dan kita akan lalui sama-sama proses menyempurnakan umrah tu insya-Allah, ya. Jadi saya kira itulah sedikit taklimat yang saya nak sampaikan sebelum kita berlepas nanti. Minta maaf kemungkinan masa yang diambil terlalu awal, tapi saya memikirkan, ya, masa yang kita ada ni dengan tempoh kita nak tukar pakaian ihram, ya, kemudian kita nak menggunakan tandas, nak berwuduk, ya, kemudian nak tunaikan solat, ya, mungkin saya rasa ini masa yang sesuai lah. Dan saya menganggap insya-Allah, ya, walaupun kita letih, berjalan tadi 7 jam lebih kurang daripada Kuala Lumpur, insya-Allah mudah-mudahan kita boleh berehat lah di sini. Jadi kalau ada apa-apa persoalan, pertanyaan, ya, kita boleh sama-sama bincang dan saya boleh sama-sama sumbangkan idea. Dipersilakanlah dalam waktu yang ada ni insya-Allah. Kalau ada kemusykilan dan sebagainya lah. Ya. Ya. Baby lelaki kan, kalau kata nak dia buat umrah, nak dia ikut kita buat umrah, okay, maknanya dia nak dia melakukan umrah, memang seperti mana kita orang dewasa, samalah, dia kena tukar pakaian ihram dan kita kena niatkan dia untuk dia sebelum ataupun di miqat, sama, itu sama. Boleh, tak ada masalah. Maknanya ya, kita yang tolak, katalah kita tolak dia dalam stroller. Okay, jadi maknanya kita niat kita untuk tawaf. Bagi dia tadi, sama ada dia boleh berniat kalau dia dah mumayyiz, kalau tak boleh kita niatkanlah tawaf untuk dia. Dia boleh concurrent, orang kata, boleh serentak, tak ada masalah, ya. Macam kita tolak orang yang tak berupaya lah dengan wheelchair. Dia atas wheelchair, niat dia, kita yang tolak niat kita. Sama, concurrent, boleh berjalan, tak ada masalah. Ada apa-apa lagi?
Okeylah, kalaupun ada lepas-lepas ni sambil-sambil lah ya. Okey. Jadi sebagai sedikit pengisian lah ya untuk kita yang ada di sini dalam rangka kita menunggu penerbangan yang berikutnya. Saya kira setiap kita yang datang ya menyertai rombongan untuk mengerjakan umrah ini dan juga menyertai ya ziarah dan sebagainya, sudah tentu apa yang kita harapkan agar Allah Subhanahu Wa Taala amalan kita ya, menerima umrah yang kita laksanakan ya, dan ziarah-ziarah yang kita ikuti insya-Allah akan dipenuhi dengan pengajaran ya, pengalaman yang boleh kita ambil sebagai panduan hidup kita ya. Namun segala-galanya terbergantunglah ya kepada beberapa perkara ya. Dalam menentukan sama ada amalan kita tu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya, kita kena bagi perhatian dan fokus kepada beberapa perkara ya. Kalau saya boleh sebutkan di sini bagaimana ya kayu ukur ataupun panduan yang kita boleh jadikan sebagai kayu ukur ya untuk kita memastikan amalan kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali tak dapat tidak ikhlas ya, niat yang ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kerana perintah untuk ikhlas dalam amalan ini sudah pun dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Bayyinah ya, ayat yang kelima ya, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin ya, tidaklah diperintahkan mereka itu untuk beribadah kepada Allah melainkan kita kena jadi orang yang mukhlis ya, orang yang ikhlas ya. Dan Nabi SAW pun dah menyatakan dalam hadisnya seperti mana yang diriwayatkan oleh Umar bin Khattab ya, innamal a'malu binniyat ya. Sebab tu niat penting ya, sebab niat menjadi penentu prasyarat sama ada amalan kita tu akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita ataupun tidak ya. Yang kedua penting juga ya, ilmu ya, segala apa yang kita laksanakan biarlah didasari oleh ilmu ya. Saya kira alhamdulillah setiap daripada kita dah pun sama ada mengikuti kursus ya ataupun program-program yang dianjurkan ya untuk mendalami ilmu manasik mengerjakan umrah ini ya. Jadi apa yang kita buat tu adalah benda perkara-perkara dan amal-amalan yang kita tahu ya. Kita tahu, bila kita tahu maknanya kita melaksanakannya dengan tepat, dengan betul ya. Bukan sebab oleh kerana ada orang nak pergi umrah kita kata nak tumpang sekaki lah ya, tetapi kita tidak mendalami ya ilmu berkenaan dengan manasik umrah, maka menyebabkan kita banyak melakukan kesilapan dan sebagainya yang akhirnya amalan itu terbarai begitu sajalah ya, tidak menjadi amalan yang diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ya. Dan yang penting dalam kita melaksanakan apa jua bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang ketiganya saya nak ulang balik di sini ya, mutabaah. Apa maksud mutabaah? Mutabaah maknanya kita cuba untuk mengikut spesifikasi dan piawaian ya, standard amalan yang telah pun dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu penting. Ya. Jadi apa jua ibadat kita tak ada yang lebih baik daripada amalan yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Jadi spesifikasi dan juga piawaian-piawaian itu kita akan cuba laksanakan dan kita amalkan ya, mudah-mudahan ya seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beribadah ya, kita juga ya akan beribadah seperti mana yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ya, bukan hanya terbatas kepada umrah saja ataupun haji saja, walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa amalan dan ibadat memang dia menyebut secara khusus ya, kalau dalam haji kata Nabi sallallahu alaihi wasallam khudhu anni manasikakum ya, ambillah daripada aku ibadat haji kamu ya. Kalau solat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama raaitumuni usalli, solatlah kamu seperti mana kamu lihat aku solat. Jadi itu kita punya parameter kita, kayu ukur kita dalam kita melaksanakan amal ibadat. InsyaAllah peluang yang kita ada lebih kurang 10-11 hari ya, di dua kota seperti Makkah dan juga Madinah ya, kita akan berulang-alik ke masjid ya, kita akan melakukan amalan-amalan yang mana kadang-kadang amalan tu kat rumah kita, dekat kampung kita, kita jarang-jarang melakukannya ataupun kita sukar untuk
melakukannya. Tapi masa yang Allah SWT bagi inilah satu nikmat, peluang yang Allah SWT bagi, yang kita akan gunakan sebaik mungkin untuk diisi dengan ibadah dan juga amal-amal kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dia jadi pemangkin, jadi orang kata apa, satu titik tolak untuk kita nanti balik ke tanah air juga untuk melakukan perkara-perkara yang kita buat di sini. Mudah-mudahan begitulah, insya-Allah. Jadi itulah sedikit taklimat ringkas dan juga tazkirah ringkas. This is your final call for Etihad Airways flight EY151 to Chicago. We're requesting the remaining guests to kindly proceed at gate number 60 immediately. Once again, this is your final call for Etihad Airways flight EY151 bound to Chicago. We're requesting the remaining guests to kindly proceed at gate number 60 immediately. Thank you. Baik, jadi itulah sedikit taklimat ringkas dan juga tazkirah ringkas lah dalam persediaan kita untuk melalui saat-saat kita mengerjakan umrah nanti. Mudah-mudahan insya-Allah akan diterima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Good morning, ladies and gentlemen. This is your final call for Etihad Airways flight EY101 bound to New York. We're requesting the remaining guests to kindly proceed at gate number 58 immediately. Once again, all guests traveling on Etihad Airways flight EY101 bound to New York, kindly proceed at gate number 58 immediately. Jadi sekadar itu dulu lah untuk setakat ini. InsyaAllah maklumat-maklumat yang seterusnya akan disampaikan dari masa ke semasa. Jadi saya ucapkan terima kasih, jazakumullah khairan atas kerjasama dan juga perhatian para jemaah sekalian. Dan selepas ni saya kira kita bolehlah teruskan untuk kita tukar ihram dan sebagainya. Dan sebelum saya lupa, sebab kita sekarang ada dua mazhab berlepas. Ada kata gate 44, ada kata gate 34. Kalau saya tadi, kat saya punya tu dia tulis 34. Tapi bila masuk selepas daripada kaunter scanning tu, pegawai Etihad tu kata 44 pula. Jadi apa pun tak ada masalah sebenarnya, sebab kita masih ada masa lagi. Kita boleh dulu berada di sini, dan kalaulah kata nanti 34, maka kita naik baliklah kita punya eskalator tangga tadi, keluar balik. Dan kalau 44, maka di sini alhamdulillah kita pun dah ada di sini. Sebab yang tu kita kena bergantung sepenuhnya kepada pihak penerbangan lah. Saya kira dia di sini sajalah, sama di sini ataupun di atas nanti. Tapi kita akan bergerak sama, insya-Allah. Mungkin ada kekeliruan berkenaan perkara tu. Kalau tengok dekat info screen tu pun dia kata 34 lagi. Ramai juga kita yang 44 pintunya. 44 di sinilah. Jadi apa pun kita akan tunggu pengumuman masa. Jadi sekadar itu dulu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.